Anjang kan aja. Kemahiran Anjang, pengalaman Anjang, bos Anjang, dan kau bergabung macam tu bos, macam tu bos. Oh, cuba buat peluang hendaknya. Lagipun kami ada bang, oh. Berapa tolong-tolong. Cik? Ha? Cik, boleh kami sewa bot tu? Aduh. Okey. Cukup, Cik. Okey. RM300. Please? Tolong kami. Kinda. Tak okey lah tu.